Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang selesai memberi keterangan kepada polis berhubung kenyataannya yang didakwa mempertikai kuasa lembaga pengampunan dalam satu ceramah baru-baru ini. Beliau memberi keterangan di Pejabat Agung PAS Jalan Raja Laut selama satu jam. Setiausaha politik Presiden PAS Mohd Syahir Cik Sulaiman memaklumkan proses merakam keterangan bermula jam 11.30 pagi tadi dan Tan Sri Abdul Hadi memberikan kerjasama baik sepanjang proses rakaman percakapan itu dijalankan. Keterangan diambil pegawai polis dari Unit Siasatan Jenayah Terkelas USJT Bukit Aman. Semalam, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein mengesahkan proses rakam keterangan ke atas Tan Sri Abdul Hadi dijalankan hari ini. Polis sebelum ini menangguhkan janji temu untuk merakam keterangan selepas dimaklumkan Presiden PAS itu berada dalam keadaan uzur dan meminta proses berkenaan ditangguhkan. Tan Sri Abdul Hadi didakwa mempertikai kuasa lembaga pengampunan dalam ceramahnya di markas parti itu di Bakri Muar minggu lalu.